Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Saya Rozaidah Mohd Taib, Melaka TV. Melaka menjadi negeri pertama di Malaysia dan rantau Asia Tenggara mempunyai pusat rehabilitasi bagi membantu golongan pekerja cedera mendapatkan rawatan. Menurut Menteri Sumber Manusia Datuk Seri Dr. S. Subramaniam, pusat ini merupakan projek pembangunan kerajaan bagi rakyat melalui penyediaan kemudahan prasarana pemulihan yang komprehensif khususnya bagi pencarum Perkeso. Perkeso telah mengambil inisiatif melaksanakan projek pembangunan pusat rehabilitasi Perkeso bagi membantu golongan pekerja yang mengalami hilang upaya akibat kemalangan atau keilatan. Pembangunan pusat rehabilitasi Perkeso adalah satu projek pembangunan nasional oleh kerajaan untuk rakyat melalui penyediaan kemudahan prasarana pemulihan yang komprehensif khususnya bagi pencarum Perkeso. Pembinaan pusat ini bertujuan menyediakan kemudahan rawatan pemulihan komprehensif kepada pencarum yang hilang upaya akibat kemalangan kerja atau penyakit. Pada hari ini, berita selanjutnya. Seramai 30 kaki tangan syarikat air Terengganu diraikan dalam satu majlis makan malam di Medan Ikan Bakar Muara Sungai Duyung, Melaka. Ketua Pegawai Eksekutif Syarikat Air Terengganu, Hussein Embung berkata, lawatan kerja ke Melaka bertujuan meninjau projek NRW dan Review Water untuk dijadikan role model selain mempelajari dengan lebih terperinci projek NRW. Dengan kedatangan kami pada hari ini sehingga 24 hari bulan insyaAllah kami dapat berkongsi pengalaman yang telah dijalankan di Syarikat Air Melaka ini, dan kami juga sedang menjalankan projek yang sama. Dalam rangka lawatan itu, mereka saling bekerjasama memberikan kepuasan terbaik kepada pengguna. Usaha adalah untuk melancarkan perjalanan sistem pengurusan air yang cekap dan memuaskan hati semua pengguna.